Kerana dengan taufik dan hidayah, ini dapat sama-sama kita menunaikan salat maghrib secara berjemaah. <coughs> InsyaAllah kita sambung kembali surah kita. <coughs> Sebelum itu kita mulakan dahulu dengan bacaan Al-Asma'ul Husna. <coughs> untuk kita mendapat keberkatan daripada nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala insyaAllah. Nas'aluka ya man huwa Allahul ladhi. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهر الوهاب الرزاق الفتاه العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الظاهر الباطن الوالي متعالي البر التواب المنتقم العفو رؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانئ الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث رشيد الصابر الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على مقاطعك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhala aljannah Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa ta'ala itu ada 99 nama man ahsaha jannah aljannah siapa yang membilang membilangnya dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala insyaallah amin <tuh> InsyaAllah malam ni kita sambung lagi Baki daripada surah Al-Qasas Anak akan baca daripada ayat 81 Sampai habislah sampai pukul 88 A'udhu <tuh> billahi rajim بسم الله الرحمن الرحيم فخسفنا به وبداره الارض فما كان له من فئه ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين واصبح الذين تمنوا مكانه بالامس يقولون ويك ان الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا ام لولا امن الله علينا لخسف بنا ويكانه لا يفلح الكافرون تلك الدار الاخره نجعلها للذين لا يريدون علوا في الارض ولا فسادا والعاقبه للمتقين من جاء بالحسنه فله خير منها ومن جاء بالسيئه فلا يجزى الذين عملوا السيئات الا ما كانوا يعملون ان الذي فرض عليك القران لرادك الى معاد قل ربي اعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب الا رحمه من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن ايات الله بعد اذ انزلت اليك وادع الى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله الها اخر لا اله الا هو كل شيء هالك الا وجهه له الحكم واليه ترجعون صدق الله العظيم أصبح الذي تمنوا فخسفنا به بسم الله الرحمن الرحيم jadi sambungan surah Al-Qasas ni Kita dah cerita dari itu Bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala Menenggelamkan Qarun Dan juga segala harta kekayaan Yang dimiliki oleh Qarun Daripada pada lepas kita cerita panjang lebar kisah tu yang akhirnya Allah taala menenggelamkan Qarun ini sedikit demi sedikit di hadapan mata Nabi Musa alaihi salatu Wassalam dengan sebab kesombongan perasaan bagus ya dengan sebab harta yang dimiliki akhirnya menyebabkan Qarun menjadi orang yang istidraj ya Allah berikan harta dalam keadaan Allah benci ke dia walayaz billah fakhasafna bihi lalu kami menenggelamkannya dengan Qarun itu wabidarihi al arda dan rumahnya ditenggelamkan oleh bumi famakana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah... dan tidak ada baginya bagi Qarun itu min fi'atin satu kumpulan pun yang boleh membantunya selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala wama kana min al-muntasirin dan tidaklah Qarun itu di kalangan orang yang diberikan kemenangan ataupun bantuan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa asbaha allazi tamannu makanu bil ams. Maka jadilah orang-orang yang berangan-angan makanu bil ams. Kita dah cerita itu uh, orang yang tengok kehidupan Qarun ni ada di kalangan masyarakat yang berangan-angan nak jadi kaya macam Qarun. Sebelum korun kena bala, sebelum korun kena bencana, ada satu kumpulan manusia yang berangan-angan. Semua, semua kata, Ya laytana mislama utia ya korun. Kalau kita jadi macam korun kan best. Kalau kita kaya mewah macam korun kan best. Semua berangan macam tu. Tapi bila Allah Ta'ala bala, Allah tenggelamkan korun sedikit demi sedikit sampai Nabi sebut dalam hadis kan. Fa'innahu yatajal jalu ila yawmil qiyamati. Qarun ini ditenggelamkan sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit. Daripada hari ditenggelamkan sampai hari kiamat. Masih berterusan lagi sehingga pada malam ini, waktu ini. Qarun ditelan bumi, ditelan bumi. Yes, ulama kata dia telan tu apa ni setinggi apa sedalam orang berdiri ya yes. sedikit demi sedikit sampai berlakunya kiamat maknanya besok kalau korun tu dah cecahlah hujung bumi aku pun tak tahu kat mana maka berlakulah kiamat. Ha, gitu. Jadi orang-orang yang dahulunya duk berangan nak jadi macam Qarun, bila tengok Allah bala Qarun, apa dia orang kata? Wa asbaha alladhi tamannau makanahu bil ams yaqulun wa ika anna Allah yabsutu rizqa lima yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Alangkah hebatnya Allah Subhanahu wa taala menggunakan rezeki kepada sesiapa yang Allah kehendaki di kalangan hamba-Nya wa yaqdir dan Allah Taala juga berhak menyempitkan rezeki kepada sesiapa yang Allah kehendaki. Laula amanna Allah 'alaina kalaulah tidak apa yang Allah kurniakan kepada kita semua la bina dengan kita-kita pun kena tenggelam juga walaya Kan? Kita gaya contohlah. Ya sebab tu kalau kita ni lalu dekat kawasan maksiat Jangan duduk lama kawasan tu sebab kawasan maksiat ni biasanya berisiko tinggi untuk dibalik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kawasan tu kawasan maksiat, kita duduk kawasan tu cepat-cepat keluar. Eh, jangan meramaikan tempat tu. Kalau dibala dengan kita-kita semua kena. Laula amanallahu alaina la khasafa bina. Kalaulah tidak kerana kurniaan Allah ke atas kami niscaya dengan kita-kita pun ditenggelamkan juga. Wa ka'annahu alangkah hebatnya Allah. La yuflihul kafirun Allah taala tidak akan memberi kejayaan kepada orang-orang yang kafir. Tilkad darul akhirah. Itulah hari akhirat. Najat naj'aluhal lladhina la yuriduna 'uluwan fil ardhi wala fassadan. Ah tuan-tuan ingat ayat ni. Yang pertama sekali inilah matlamat hidup kita hari akhirat. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Saya ingat sejak saya mengajarlah Kak alam ni dia dulu sampai sekarang dan insya-Allah sampai saya mati inilah benda yang kita cari iaitu lah yaumul akhirah. Dunia ni tak ada benda pun. Kan dan Allah Taala boleh tarik bila nikmat kita ni, nikmat saya sendiri ke, nyawa kita ke, harta kita ke, hatta ilmu kita waliazubillah, Allah boleh tarik atas dunia ni. Sebab tu yang kita dok cari selama ni ialah iaitu Allah di hari akhirat. Tapi jangan sebab nak ke dunia kita... ...perkataan kita, perbuatan kita... ...boleh menjejaskan kedudukan kita... ...di sisi Allah Ta'ala di hari akhirat. Maka Allah sebut... ...Tilkadarul akhirah. Maka itulah... ...negeri hari akhirat. Naj'aluhah. Yang kami jadikan akhirat ini... ...untuk siapa? Lillazina la yuridu na'uluan fil ardi wala fasadan. Bagi mereka-mereka yang tidak mahu uluan fil ardi makna duduk atas dunia ni ada setengah orang wali nak bangga nak action ya yeah. suka kepada benda-benda kemegahan wala fasadan begitu juga bagi akhirat ini tidak aku jadikan kepada dua kumpulan yang pertama orang yang nak glamour nak jawatan nak nak bermegah-megah ni wala fasadan dan juga kerosakan ai bi'amalil ma'asi dengan dibuatnya perkara-perkara maksiat. Dan Allah kata wal aqibatu lil muttaqin. Dan besoknya tuan-tuan, penghujung hidup kita ni ataupun penghujung yang terpuji di hari akhirat besok untuk siapa? Allah kata lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ni juga kalau kita masih ingat lagi ketika uh, Sayyiduna Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu taala anhu nak meninggal dunia. Jadi sebelum dia meninggal dunia, dia minta semua anak beranak dia, isteri dia semua keluar daripada bilik. Masa tu dia berkumpulan dekat katil dia dalam keadaan dia sakit nazak tu dengan sebab kesan diracun. Dalam keadaan sakit macam tu, dia minta dia keluar sebab dia kata ada tetamu nak masuk. Diorang pun keluar. Diorang keluar lama tu. Dia dengarlah macam ada orang bersembang dalam bilik tu. Dan yang paling akhir diorang dengar Umar bin Abdul Aziz baca ayat ni. Tilka darul ja lil ladina la yuridu fil ardi wala fasadan wal wa aqibatu lil muttaqin. Itulah ayat Quran yang paling akhir dibaca oleh Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Bila keluarga dia buka pintu, masuk bilik, tengok-tengok dia telah meninggal dunia. Radiyallahu ta'ala anhu. Harap-harap kita ni tuan-tuan dikunikan husnul khatimah insya-Allah. Amin. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Barang siapa yang bawa datang ataupun membuat sesuatu perkara yang baik falahu khairun minha baginya pahala daripadanya daripada kebaikan yang dilakukan wa ashru amsalihah digandakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada 10 kali gandaan dalam setengah riwayat kata ila sab'i mi'atu dha'fin kepada 700 kali ganda wa man ja'a bi sayyiati waliyazbillah dan barang siapa yang membawa datang buat benda yang tak elok kejahatan dosa GST contoh fala yujlal fala yujzal ladzina amilu sayyiati illa ma kanu ya'malun maka mereka tidak akan dibalas dengan apa yang mereka lakukan daripada kejahatan illa ma kanu ya'malun kecuali apa yang telah mereka lakukan daripada kejahatan tersebut kita dah baca kan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dosa ni rahmat Allah kepada manusia kalau kau buat satu dosa dosa itu tak beranak kecuali kalau kau ajak orang buat dosa atau ha, lain ceritalah kan man sanna sunnatan sayi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man 'amila biha kan siapa yang mencipta satu dosa dan orang lain pun ikut juga dosa tu. Macam JST tu kan berdosa. Ke ada siapa berani cakap dekat JST sunat mu'akad? Ada. Ataupun apa-apalah. Fardu kifayah ke apa ke. JST tu haram hukumnya. Eh sebab kau ambil tanpa keredoan. Tanpa keredoan. Ke ada di kalangan tuan-tuan dan surau ni yang reda dengan JST. Kalau dia reda saya minta angkat tangan lah nak tengok. Saja je nak tengok saja. Mungkin ada yang redha lah saya tak tahu kan Macam mana kau nak redha sedangkan Allah Ta'ala kata Ya ayuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili Illa antakuna tijaratan antaradi minkum Allah kata wahai manusia wahai orang beriman la takulu amwalakum bainakum bil batil Jaga sekali-kali kamu makan harta benda di kalangan kamu di, dengan cara batil illa an takuna tijaratan antaradhi minkum kecuali dengan cara perniagaan yang ada redha meredai aku redha saya ambil barang saya bagi duit dalam keadaan saya redha tapi kalau saya ambil barang tengok harga pelik patut ada bulat beranak pinak yang tu aku tak redha kan mana boleh bila kita kata haram garang kasar benar bunyinya okeylah kita letak lembut sikit syubhat nah ya yeah. apa hukum JST syubhat ha, itu paling ringanlah tu tapi apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Faman waqa'a fi syubhati waqa'a fil haram. Siapa yang jatuh pada syubhat, jatuh juga dalam perkara yang haram. Cakap banyak tak ada. Aku orang-orang yang buat benda macam ni, menindas orang, menzalimi orang, fa alaihi wizruha. Baginya dosa. Wa wizru man amila biha dan dosa orang yang buat dosa itu tidak akan berkurangan sampai hari akhirat. Waliyazbillah. وَمَنْجَعَ بِالسَّيِّئَةِ Sesiapa yang membawa satu dosa, buat dosa. فَلَا يُجِذَ الَّذِي نَعَمِلُ السَّيِّئَةِ Tidak dibalas dosa ini kepada orang-orang yang buat dosa ini. إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ Kecuali dengan apa yang diorang buat. Ini kalau dosa, sendiri-sendiri. Tapi kalau dosa yang diajak orang itu yang beranak-pinak, dia akan beranak-pinak dosa itu. إِنَّ الَّذِي فَرَضَ عَلَيْكَ الْقُرْآنِ Sesungguhnya wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya allazi farada alayka alquran Allah yang memfardukan ke atas kamu wahai Muhammad alquran la radduka ila ma'adin akan mengembalikan kau wahai Muhammad ila ma'ad ila mad ay ila makkah wa kana qad istaqaha Allah Ta'ala akan kembalikan kamu kepada tempat asal kamu iaitulah Makkah Al-Mukarramah. Sebab nuzul ayat ini dicita Anahu sallallahu alaihi wasallam lama azina lahu fil hijrati ila al Madinah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam diizinkan Allah untuk berhijrah ke Al Madinatul Munawarah wa kharaja min al ghari ma Abi Bakr lailan dan Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada gua Sur bersama Abu Bakar As-Siddiq pada waktu malam. Sara fi ghairi tariq. Nabi dan Abu ikut jalan bukan jalan biasa yang orang lalu antara Mekah dan Madinah kan jalan highway tu Nabi tak lalu Nabi ikut jalan alternatif yang jauh Falamma nazala bil Juffah baina Makkah wal Madinah ketika Nabi SAW sampai ke sebuah tempat bernama Juffah Juffah ni antara Mekah dan Al Madinatul Munawwarah Falamma nadala bil-Jufah bain Makkah wal-Madinah wa arafa tariqa Makkah Sampai dekat Jufah tuan-tuan Nabi duduk kat situ Nabi tengok lorong ataupun jalan-jalan di celah-celah bukit ni Nabi tahu ni jalan nak ke Mekah ni kan Nabi ikut jalan alternatif tapi sampai dekat Jufah tu Nabi nampak jalan yang biasa dilalui oleh peniaga-peniaga ataupun orang-orang yang nak pergi antara Mekah dan Madinah tu Nabi nampak jalan tu ishtaqa ilayha Lalu Nabi merasa rindu ke Mekah. Dan baru keluar beberapa hari daripada Mekah sampai dekat Jufah dah rasa rindu. Wa zakara maulidahu wa maulida abih. Maka Nabi terkenang tempat kelahiran dia, tempat kelahiran bapa dia Abdullah. Rasa rindu, rasa sedih sebab terpaksa berhijrah meninggalkan orang panggil apa? tanah tumpahnya darahku. Ah ha, gitu sedih. Tengah-tengah sedih tu fana zala bihi Jibril alaihi salatu wasalam fana zala alaihi Jibril maka malaikat Jibril pun turun wa lahu Nabi kata dekat Jibril Jibril kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam atashtaqu ila baladika wa maulidika ya Muhammad Muhammad engkau rindu ke dekat rumah engkau rindu dekat tempat lahir engkau ke rindu dekat Mekah ke faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ...naam... ...ya Nabi kata... ...fakala Jibril... ...maka Jibril kata... ...innallaha ta'ala yakul... ...innallazi faradu alaika al-Quran... ...laraduka ila ma'ad... ...sesungguhnya Allah... ...yang memfardukan ke atas kamu Al-Quran... ...akan mengembalikan kamu semula... ...ke tempat asalmu... ...mana tempat kampung halaman tu... ...besok lusa nanti... ...panjang umur rezeki... ...kau akan balik semula... ...ke Mekah... ...dan ini berlaku pada tahun... 8 Hijriah apabila Rasulullah SAW menguasai Mekah dalam peristiwa Fathu Makkah. Kul Rabbi a'lamu man ja'a bil huda wa man huwa fi dalalin mubin. Katakan wahai Muhammad, Tuhanku lebih mengetahui siapakah yang membawa petunjuk dan siapakah yang berada di dalam kesesatan yang nyata. Ayat ini diturunkan nazala jawaban liqauli kufari Makkah lah. Ayat ini diturunkan apabila ada orang-orang kafir kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam innaka fi Ada orang kafir kata engkau ni Muhammad menyesatkan orang kau ni. Ya, kau buat huru-hara dekat Mekah, kau lagu-lagukan antara anak beranak dekat Mekah ni, lepas tu kau tinggalkan Mekah, kau ni buat sesat aja. Maka Allah Taala jawab, Allah kata apa? Qul jawab wahai Muhammad, Rabbi a'lamu Tuhanku lebih mengetahui man ja'a bil huda siapa yang membawa petunjuk wa man huwa fi dalalin mubin dan siapakah yang berada di dalam kesesatan yang nyata wa ma kunta tarju ayul qailaika al kitab illa rahmatan min rabbi dan tidaklah kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengharapkan bahawasanya diberikan kepada kamu al-Quran tetapi rahmat daripada Allah dapat kepada Nabi Muhammad sallallahu eh, alaihi wasallam. Nabi tak pernah lobi. Nabi pun tak tahu dia jadi nabi. Kan Nabi manalah tahu dia jadi nabi. Rez takdir Allah rezeki dia, dia jadi nabi. Kan kalau tuan-tuan masih ingat lagi lah. Saya pernah cerita dulu amalah ni cerita seorang uh, sahabat yang bernama Zaid bin Nufail. Dia ada anak bernama Sa'id bin Zaid bin Nufail. Zaid bin Nufail ni sepupu dengan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu ringkas cerita. Dia ni antara empat orang ataupun lima orang dekat Mekah yang tak sembah berhala. Zaid bin Nufail, Warqah bin Nawfal, Uthman bin al harith Abdullah bin Jahshin, Umaymah binti Abdul Muttalib radhiyallahu taala anhum ajmain. Ya, yes, setelah dia masuk Islamlah. Lima lima orang ni tuan-tuan jenis tak sebab berhala dan dia orang tak suka tengok benda-benda merapu benda-benda pelik yang dibuat oleh orang-orang kafir -orang Quraisy. Satu hari ini cerita ni sebelum Nabi menjadi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Satu hari Nabi bersama dengan anak angkat Nabi Zaid bin Harisah bawa kambing seekor bertemu dengan Zaid bin Nufail. Bila Nabi jumpa dia, Zaid bin Nufail ni tegur dekat Zaid bin Harithah. Dia kata, kau bawa kambing nak bawa ke mana tu? Nak bawa sembelih, dia kata. Lalu Zaid kata apa? Tu tak ada kerja lain lah tu. Nak sembelih lepas tu nak bagi makan dekat berhala. Bodoh punya kerja. Ha, dia marah. Dia ni zaman jahiliah tuan-tuan dah tak suka dah tengok benda-benda pelik. Yang orang jahiliah buat apa? Sembelih kambing, sembahkan dekat apa? Berhala-berhala tok pekong tu. Dia tak suka. Maka Nabi SAW masa tu umur Nabi dalam tiga puluhan. Nabi pun tanya, Zaid, apa salah aku tengok engkau ni, orang Mekah menyampah dekat engkau. Itu dengan cerita kau kena penampau dengan Ibn Khattab. Al-Khattab, bapa Umar penampau dia. Dengan sebab dia pergi kutuk orang-orang tua Mekah ni kan. Orang tua Mekah ni bawa kambing, bawa unta, sembelih lepas tu bagi dekat berhala. Dia pun tahu lah, apalah korang ni. Dia kata, apa? Al-Ghanam khalaqahu Allah. Wallahu alladhi anzal al-amtar wa anbata al-ushb. Allah yang ciptakan kambing ni, Allah yang turunkan hujan, Allah yang tumbuhkan tanam-tanaman, kambing tu makan, tiba-tiba kau sembelih kambing bagi dekat berhala. Inni arakum qauman tajhalun. Aku tengok kau ni bodoh lah. Ha, dia kata macam tu. Bila dia kata macam tu, khapang! Al-Khattab bangkit lempar muka dia. Kuang hajau punya budak, hawa kau. Ha cakap Melaka lah pula. Kan? Aku dah lama sabar mulut kau ni. Aku dah lama dah dengar kau cakap, apa aku sabar, aku sabar hari ni, aku dapat penampau kurash dengan aku ni. Kena penampau, kena belasah dan dihalau keluar daripada Mekah. Benda ni biasa berlaku dekat Zaid bin Nufail. Maka Nabi ni, lama jahilan Nabi perhati, kesian ke mamat ni, apa hal kau ni. Nabi pun tanya, kenapa orang menyampah sangat dekat kau? Dia pun cakap lah, mana aku tak menyampahnya? Benda gila belaka tu. Kan? Aku mencari kebenaran. Lepas tu Zaid cakap apa tau? Wahai Muhammad Menurut apa yang pernah aku belajar Dikatakan tak lama lagi Akan muncul seorang Nabi Di Mekah Yang akan menyambung perjuangan Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Kalau lah aku dapat bertemu dengan orang tu Nabi ni masa dengar cerita tu Nabi belum jadi Nabi lagi Korang faham tak cerita aku Nabi dengar oh, Siapalah orangnya kan Nabi pun tak tahu Kan? Dan Nabi pun tak harap. Harap-harap akulah orangnya. Yang Zaid bin Nufail pun bagus juga. Dia tunggu punya Lala sampai dia mati. Kan? Tak pula masa duduk dia kata apa. Apa lama berbenuh Nabi dia nak keluar. Entah-entah aku kot orangnya. Ha, dia pula tak perasan macam tu. Bagusnya Zaid bin apa Nufail ni. Akhirnya dia ni mati. Kena bunuh oleh puak-puak Arab Badawi. Sebelum dia mati dia, dia berdoa kepada Allah. Dia kata apa? Allahumma inkunta haramtani min hadhal khair fala tuhri fala tahrib min hubni Saidan ya Allah kalau engkau tak izinkan aku bertemu dengan kebaikan ini makna bertemu dengan nabi akhir zaman jangan kau izinkan nasib yang sama terjadi kepada anak aku bernama Said ah dah masuk dah Datuk Said kita fuh oh, wali-wali semua insaf aku so, jarang wali-wali berlaku nak <laughs> ampunkan jadi tuan-tuan tapi yang ni dah lama dapat petunjuk tuan-tuan <laughs> dan Allah Taala makbulkan doa Zaid ini Akhir dia mati. Dia sempat jumpa Nabi Muhammad. Tapi sebelum Nabi menjadi Rasul SAW. Dan Allah Ta'ala mentakdirkan anak dia masuk Islam. Maka Nabi pun tak tahu. Quran kata, وَمَا كُنْتَ تَرْجُوا أَنْ يُلْقَى إِلَيْكَ kitab. dan kau pun tak mengharapkan yang kau dapat Al-Quran wahai Muhammad. Illa rahmatan min rabbik. Tetapi Allah pilih kau kerana rahmat Allah kepada kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi dah dapat Al-Quran, kita sendiri bila dah dapat Islam, pegang Islam betul-betul. Allah kata falatakunanna lil kafirin Jangan sekali-kali kita menjadi pembantu kepada orang kafir. Jangan sekali-kali. Jelas akidah kita. Liyahyaman hayya an bayyinatin. Akidah kita jelas. Sebab tu tuan-tuan saya hai hey, nak cakap susahlah Benda macam ni <laughs> Kita berpolitik berpolitik juga. Tapi jangan sampai perkataan-perkataan kita ni boleh menjejaskan akidah kita. Kalau dah nampak jelas orang non-muslim ni dia tentang sungguh apa yang kita nak bawa undang-undang Allah Subhanahu Wa Taala. Sepatutnya kita ni backing Islam, kita fight, kita pertahankan Islam betul-betul. Allah kata fala jangan sekali-kali kamu menjadi zahiran. Zahiran dengan mana apa? Ni cover tukang Habis, habis puak-puak kafir jangan Allah kata sebab tu kita kena ingat politik-politik akidah jangan tergadai bimbang sikit silap kita tuan-tuan rosak punah ranah akidah kita ya, sebab tu Anda hara harap-harap kita semua ni Allah selamatkan akidah insya-Allah ya bukan senang akhir zaman ni tuan-tuan banyak syubhat yang berlaku banyak sangat syubat yang berlaku. Jadi kena jaga benda macam ni. Waktu itu kita takkan selamat. Kalau kita ni tak mengaji. Tak belajar. ya Tak betul-betul memahami perjuangan Islam. Kalau kita main faham ikut kita sendiri. Boleh menjejaskan akidah kita. Maka Allah kata. Fala lil kafirin. Jangan sekali-kali kamu wahai Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Zahiran. Menjadi ay'aunan alal kafirin. Pada hari ini Kita tengok. Sampai orang kafir berani menghina ulama. Berani mengata ketuk guru kita. Kenapa orang kafir berani kata macam tu? Sebab ada orang kita ni mengata ketuk guru. Bila dia orang, orang, kita sendiri kata, orang kafir kata, hmm, kalau geng-geng dia pun kata ke dia, aku tak ada hal nak kata ke, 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 ke ulama ni. Itu yang berlaku pada hari ini. Sedih tengok benda ni macam ni. Wala yasuddannaka. Wala naka. An ayatillahi. Dan jangan sekali-kali kamu menjadi orang-orang yang menyekat daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. An ayatillah daripada ayat-ayat Allah ba'da in ba'da iz unzilat ilaik setelah mana diturunkan kepada kamu wad'u ila rabbik bahkan serulah manusia kepada tuhannya kepada tuhan mereka wala takunanna minal musyrikin dan jangan sekali-kali kamu bersama dengan golongan-golongan musyrik Sebab tu saya pelik Pelik tuan guru Nak bawa Enakmen undang-undang jenayah syariah Di dekat parlimen Sepatut kita disetuju lah ke syariah benda tu Setuju Benda baik Benda baik dan benda disuruh oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dan kita berjuang bukan sehari dua Benda hudud benda dah lama 23 tahun hampir Itu kalau ikut kita menang pilihan raya lah tapi kalau ikut sebelum daripada itu lagi. Anda ingat masa anda daerah Tuan Guru Syekh Abdul Hadi dekat rumah dia dia kata apa? Dia kata undang-undang Islam yang pernah dilaksanakan di Terengganu pada tahun 1928. Dia kata kalau orang yang hidup pada tahun 1928 tu ada pada hari ini dan kalau akalnya masih sihat dia boleh cerita apa yang berlaku. Dan Tuan Guru kata apa? Moyang dia Moyang Tuan Guru sendiri ialah Hakim Mahkamah Syariah di Terengganu Ketika Terengganu melaksanakan undang-undang hudud satu ketiga dahulu Mana benda dah ada tuan-tuan? Bukan benda tak ada Dan boleh dibuat, bukan tak boleh nak buat Itu hak kita Apa hak mereka nak sekat? Hak kita Kita nak hudud tu hak kita Supaya macam kita nak sembahyang, itu hak kita Kita nak berpuasa, itu hak kita Kita nak, ber, kita nak pergi haji, itu hak kita Kan? Kita ni bila berlembut dengan orang kafir sampai tahap tuan-tuan wal -tuan, iazbillah dan tak mustahil berlaku wallahu silap alam. Silap-silap gaya bila sampai an-nafirul am, bila sampai sahab seruan jihad, berlaku jihad. Silap gaya orang kafir kata, apa je jihad ni? Ni teroris lah. Yang kita ni duk nak sangat jaga hati puak-puak ni. Kita pun ikut sekali. Kita akhirnya berlemah lembut kata kalau macam tak payahlah jihad untuk jaga hati puak-puak ni tuan-tuan. Dengan kita-kita rosak jahannam akidah. Ani ingat masa belajar dekat Al Azhar dulu, masa berlaku peristiwa apa tu yang apa tu yang langgok menara tu kan? Tahun bila? 90 apa? Yang yang langgok menara tu kat Amerika tu, World Center tu. 98. 99. Dah 9 eh. Khilaf ulama. <t <pontos> -t <Agil -mari> <tros> tak ingat. Apa? 2000 Jane Grang. Bubuhlah tahun berapa? Tuan-tuan tahu tak bila berlakunya kapal terbang langgar menara dekat dekat Amerika tu Amerika arahkan Mesir dan dia minta supaya Mesir arahkan Al-Azhar haramkan subjek jihad dalam kitab fiqh tuan-tuan. Ha. Maka kerajaan Mesir ni memang kerajaan Al-Mankuk wal Hayyun. Dia tekan Al-Azhar supaya padamkan babul jihad nak matikan semangat jihad dalam jiwa umat Islam. Tapi Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala mentakdirkan fil azhar. Di al-azhar ada ulama-ulama kata. La mungkin mumkin. Nahnu qawmun a'azhar Allah bil Islam. Al-jihadu madin ila yawmil qiyamati. Jihad akan berterusan sehingga hari kiamat. Tak dengar cakap orang kapi. Dalu diajar juga subjek jihad. Walaupun Amerika larang jangan ajar subjek jihad. Izzatul Islam. Tak tunduk pada orang kapi. Anak bimbang kita ni jadi macam tu. Nak uzbilah mizalik. zalik. Duk nak sangat jaga hati. Duk sangat jaga hati. Takut hilang undi. Sikit-sikit-sikit. Sampai tahap hak kita sendiri pun. Jadi rosak tuan-tuan. Akidah saya. Akidah. Sebab tu benda ni. Benda agama. Benda akidah. Bukan boleh tolak ansur. So, tak boleh. Lakum di rukum Ada aku kacau kau. Ada aku kacau kau punya perayaan. Ada aku kacau kau punya tarian singa. Aku ada kacau kau punya tai pusam. Ada aku kacau kau punya wel wel. Ada aku kacau. Tak ada. Lakum dinukum waliyadin. Tiba-tiba bila hak aku. Ana muslimun wa ana mu'min wa ana Yang aku nak buat dan Allah suruh aku buat. Tiba-tiba kamu dengan penuh biadab nak sekat aku. Lepas tu ada pula orang yang support dia. Siapa tak sakit hati tuan-tuan. Kalau kamu ada iman. Kamu akan pertahankan Islam habis-habisan. Tapi kalau kamu muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula. Tapi kalau iman kau tak betul, ah, jadi punah ranah tu. Berlakulah apa yang berlaku pada ini. Fitnah tuan-tuan. Fitnah. Jangan sampai akhirnya nak jaga hati wang-wang kape ni. Sampai kefarduan jihad pun akhirnya tuan-tuan kita takkan buat. Kalau kot-kot berlaku akhir. Kot-kot berlaku satu hari nanti. Kita terpaksa dengar cakap dia. Sebab apa? Nak jaga hati sangat. Akhirnya rosak kita. Usak kita Ingat pesanan Nabi SAW Nabi kata apa? Maniltamasaridallah nasi bisakhatillahi Wa kalahullahu illan nas Wa maniltamasaridallahi bisakhatin nas Kafahullahu ma'unatan nas Barang siapa mencari keradaan manusia Dia nak suruh manusia suka ke dia Nak suka manusia reda kepada dia Menyebabkan Allah benci ke dia saya minta maaf tuan-tuan Jika -tuan. kadang, kadang Saya terpaksa cakap benda-benda macam -benda dalam surau Sebab ni amanah ilmu Saya mengajar surau ni zaman maja pahit lagi tuan-tuan Sehingga surau ni dirampas Dan Allah berikan kemenangan kepada kita Dan Allah uji kita pula bila kita dah menang nak selihat jauh sejauh mana akidah kau kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kau berubah ke tidak? Sebelum kau menang, lepas kau menang, kau berubah ke tidak? Dan Alhamdulillah, saya harap-harap saya tak berubah. Saya akan pertahankan Islam. insya Allah Ila akhiri qatrati dam. Sehingga ketitisan darah terakhir insya Allah Takbir. Oh. Itu akidah kita. Jadi saya kena sebut benda macam ni. Mungkin tuan-tuan ada tak setuju dengan saya. Tapi ini amanah ilmu tuan-tuan. Amanah perjuangan Islam. Ini amanahnya kita kita dah cerita daripada dulu lagi kalau kita pasal tahaluf siasi kita boleh buat tahaluf siasi tetapi dengan syarat menguntungkan Islam tapi bila kita buat tahaluf siasi Islam dihina Islam dicerca tak kau nak diam kita ada maruah tuan-tuan tak boleh ini dengan sebab kita terlalu berlembut berlembut akhirnya kita lupa keredaan Allah kita mengharapkan keredaan manusia maka nabi kata apa Man iltamasa ridhan nasi bi sakhatillah wa kalahu Allah ila nas Kalau kamu mencari keredaan manusia menyebabkan Allah benci kepada engkau wa kalahu Allah ila nas Allah akan serahkan kamu kepada manusia dan kau akan jadi hamba kepada manusia buat selama-lamanya wali azbillah Sebaliknya wa man iltamasa ridallahi Kalau kita ni mencari keredaan Allah bi sakhatin nas mencari keredaan Allah menyebabkan orang benci ke kita apa kata nabi sallallahu alaihi wasallam maunatan nas Allah akan mencukupkan segala-galanya baginya keperluan manusia hasbunallahu <tuh> ya, wa ni'mal wakil ini tuan-tuan benda di benda akidah dan Allah huji kita pada hari ini dengan sejauh mana keyakinan kamu kepada pertolongan Allah Subhanahu wa taala wala takunanna minal musyrikin wala tad'u ma allahi ilahan akhara dan jangan kamu menyembah ataupun menyeru bersama bersama sama dengan Allah ini tuhan yang lain la ilaha illahu tidak ada tuhan kecuali dia kecuali Allah kullu shay'in halikun illa wajhahu segala-galanya akan hancur kecuali wajah Allah mana kekuasaan Allah serah kepada Allah Subhanahu wa taala makna wajhullah lahul hukmu wa ilaihi turjaun dan kepada Allah Subhanahu wa taala al hukmu segala hukum segala penentuan segala qada dan qadar yang pasti berlaku wa ilaihi turjaun dan kepadanya kita akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab tu tuan-tuan saya pegang sungguh benda ni dan saya ingat tok guru cakap tok guru kata apa kita sanggup hilang undi untuk menegakkan agama Allah, untuk menegakkan Islam. Ada orang tak boleh terima. Ada orang cakap tu kerja bodoh, orang cakap. Kan? Maknanya apa kalau kita faham terbalik, mana kita sanggup hilang hukum Allah asalkan kita tak hilang undi. Ah ha, tu bahaya tu. Keredaan Allah tu nombor satu dalam hidup kita tuan-tuan. Kita berusaha, kita buat, berdakwah kan tapi kita kena ingat walal akhiratu kharul lak minal ula. Kalau kita baca hadis kan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut di, di apa di padang mahsyar besok Nabi kata ada seorang nabi yang Allah utuskan dibangkitkan di padang mahsyar. Berapa ramai pengikut dia tuan-tuan? Tiga orang aja. Tiga orang pengikutnya. Begitu lama dia berdakwah berpuluh tahun, beratus tahun kalau bahasa mudanya tiga orang pengundi dia. Maknanya masa atas dunia dulu dia dikira kalah. Tapi dibangkitkan di padang masyar. Nabi ini dengan tiga pengikut dia. Dan Nabi kata ada seorang Nabi. Yang dibangkitkan di padang masyar. Bersamanya dua orang pengikut sahaja. Maknanya apa? Tak ada orang suka ke dia? Dengan sebab diikut arahan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Nabi kata dalam hadis. Dan ada seorang Nabi yang dibangkitkan di di padang masyar. Laisa ma'u ahadun. Tidak ada langsung pengikut. Langsung tak ada pengikut. Lagi teruk. Kan? Jadi kadang-kadang kita ni nak sangat orang ikut kita sampai kita gadai akidah kita. Ha ah, tu nak uzbillah min zalik. Tak boleh macam tu. Kita usaha, kita berdakwah, kita buat. Tapi kalau Allah uji kita dengan ujian macam ni, istiqamah dengan Islam. Kan? Istiqamah. Apa benda pun Ridallah, Allah, ridallah Allah, ridha Allah. Terlalu kuat berpolitik pun bahaya juga tuan-tuan. Sampai hilang dakwah kita, sampai hilang akidah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi semuanya akan hancur belaka kecuali Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah bangkitkan kita di padang mahsyar dunia ni tempat ahli tempat ujian sahaja markahnya beza bila bagi markah hanya besok kat padang mahsyar tu markahnya maka di situlah kita akan dapat hasil insya-Allah selagi mana kita buat ni hanya mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala Tuan-tuan habis surah uh, Al-Qasas Insya-Allah kita masuk surah Al-Ankabut. Jadi saya baca sikitlah surah Al-Ankabut. <coughs> saya baca dari ayat 1 sampai ayat yang ke-6 eh. <coughs> A'udzubillahi rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون الله أكبر مقدمة مدكني تون تون Mnkan yang rujul kaa Allah, fa in ajal Allah laat, wahaa Saming al Alim, wma jahad, fa inna ma yajahdul nafsi, inna Allaha laganiyun an al alamin. Allahul Azim. Surah Al Ankabut, Makkiyatun Surah ni dipanggil surah Spider kan spider hu pun dipanggil bukan spiderman eh spider dinamakan al ankabut laba-laba ataupun spider dengan sebab dalam surah ini disebutkan cerita tu di hujung surah nanti Allah kata inna auhanal buyuti la ankabut sesungguhnya rumah yang paling goyah yang paling tak kuat ialah rumah labah laba Bismillahirrahmanirrahim Suratul Ankabut Makiyatun diturunkan di Makkah Ayat tuhatis on wasitun mengandungi 69 ayat. Alif Lam Mim. Ahasib al-nasu, ayutruk, ayakulu aman, wohum la yuftanun. Akan okay, itu tengok buka dimah tu. Adakah manusia memikir? Bahawa senyum mereka di, dibiarkan Dengan mereka berkata Saya beriman, saya beriman Wahum la yuftanun Sedangkan kamu tidak diuji oleh Allah subhanahu wa ta'ala Eh bukan senang Syekh jadi orang beriman ni Dah beriman, dah elok, dah berjuang Islam pun Diuji oleh Allah subhanahu wa ta'ala Nak kata macam mana? Hak Allah menguji kita Dan Allah tengok Sejauh mana keimanan kau, keyakinan kau kepada janji Allah subhanahu wa ta'ala. Dia kata dekat sini, sababun nuzul, sebab turun ayat ni dikatakan rawal bukhari an khabbab bin al-arat qala shakawna ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutawassidu burdatan lahu fi dhilil ka'bah fa qulna daripada khabbab bin al-arat radhiyallahu ta'ala beliau berkata kami mengadu kepada rasulullah sallallahu alaihi wasallam matlum Nabi sedang bersandar ataupun berbaring di di tepi Kaabah. Lalu kami kata ke Nabi ni cerita ni masa mula mula dakwah masa dekat Mekah. Masa teruk sangat, kena buli, kena ragging, kena hina, kena zalim. Lalu kami kata, ala ala tastansir. Ya Rasulullah, kenapa engkau tak berdoa kepada Allah supaya Allah berikan kemenangan kepada kami, kepada kita. Ni mula-mula ya Islam dekat Mekah. Dulu mungkin dalam tahun yang pertama ataupun tahun yang kedua ataupun tahun yang ketiga kita ambil tahun yang ketiga lah pasal Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah secara sir secara pelan-pelan ni tiga tahun yang pertama lepas tu Nabi mula dakwah secara jahri secara terang-terangan ala tad'u ya rasulullah kenapa kau tak doa kepada Allah supaya Allah beri bantuan kepada kita faqalah maka rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata Qad kana man qablakum yu'khadhu ar-rajul. Ada setengah riwayat kata Nabi tengah baring. Bila Khabab bin Al-Arad kata macam tu, Nabi bangkit dalam keadaan merah muka Nabi. Marah. Apa kata Nabi? Qad kana man qablakum sesungguhnya orang-orang yang sebelum daripada kita. Yu'khadhu ar-rajul ditangkap seorang lelaki yang beriman kepada Allah. Fayufaru lahu fil ard fayaj'alu fiha. Lalu lelaki ini digali lubang dalam tanah, lubang kubur. Bukanlah lubang kubur. Lubang untuk badan dia ni. Ha? Bulat macam tu dimasukkan di dalam tanah. Fayu'ta bil min syar. Fayu'ta ala ra'sihi. Fayja'al nisfaini. Lalu diletakkan gergaji di atas kepalanya. Dan dibelah sampai terbelah dua orang tu. Orang dulu kena macam tu berjuang Islam. Wa yumshatu bi amshatil hadid. Maduna lahmi wa azmihi. Dan orang dulu yang berjuang Islam disikat belakang mereka dengan sikat besi sampai orang bagi apa ya yeah. orang apa bahasa kita terkopik kan bunyi dengan nu marah pula sekarang <laughs> menggelupas kan? nampak kecil sangat menggelupih kan nah tersiat kulit daging mereka dengan sikat besi fa ma yusifu zalika an dinihi tapi mereka tetap tidak berganjak daripada Islam tu tengok Orang dulu macam tu sebab tu ha ah, tu dah keluar. Kita ni tuan-tuan Allah uji tak ada benda sikit sangat kan. kita duk bimbang pilihan raya tu kita bimbang takut hilang undi, takut hilang undi. Yalah. Wallahu alamlah saya nak cakap kita pun tak nak kalah pilihan raya. Kita siapa nak kalah pilihan raya. Tapi kita dah berusaha, kita dah buat. Dan kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah telah tak di kalah, nak kata macam mana? Kan kita kena ingat kita ada hari akhirat. Jangan lupa yang tu. Ni tak duk susah susah hati sungguh. Kan? Ada orang kata ustaz, ustaz jangan cakap lah. Nanti kalau kalah hati ustaz tak boleh ngajar kat surau. Ada kata macam tu. Kan tuan-tuan dulu masa kita kalah pun aku ngajar juga. Apa masalahnya? Kan ngajar. Kita yakin dengan Islam cukup lah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Orang yang lawan Islam sampai bila kau nak lawan? Ha, sampai bila nak tanya? kau rasa kau lebih hebat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak tahu lah nak kata ya. Sepatut kita bila berjuang makin mengaji, makin yakin pada Allah Taala. Sebab tu saya tak nak, saya tak nak. Saya takut saya makin mengaji takut makin tak yakin nauzubillah min zalik wal yazubillah min zalik. Kalau macam tu Allah kata engkau ni kamathalil himari yahmilu asfara. Engkau ni macam keldai yang bawa kitab berlambak-lambak tapi kau tak yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita baca cerita dulu tuan-tuan. Nabi Ibrahim dalam waktu yang amat kritikal ketika dicampakkan masuk dalam api oleh Namrud, dilestik Nabi Ibrahim tuan, apa dilepaskan. Terbang Nabi Ibrahim ni. Tengah-tengah terbang nak masuk dalam api, turun Jibril. Apa kata Jibril? Ra'isul Malaikati, ketua segala malaikat. Ya Ibrahim, minta aku tolong kau. Malaikat kata, tolong kau cakap aku kau nak buat apa, biar aku tolong kau. Nabi Ibrahim dalam keadaan terikat nak masuk api ni ha, lagi beberapa second. Apa dia kata dekat Jibril? Amma anta falah. Kalau kau yang nak tolong aku, terima kasih Bapak banyak. Jibril punya pertolongan pun ditolak tuan-tuan. Apa tak <tuh> kan apa tak lagi manusia. Jibril pun ditolak. Nak kabarnya Nabi Ibrahim hanya berpegang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu akidah kita. Kita berjuang, kita usaha, tarik hati manusia. Tapi kalau Allah tak izin, Janganlah jadi sakit perut kita ni. Kita <gitu> ambillah abila-abila jangan syekh. Lepas tu kata apa hikmah Rasulullah SAW. Ketika Nabi mula-mula berdakwah dekat Mekah. Di pertengah dakwah itu Allah matikan serentak dua-dua ni. Siapa dia Abu Talib dan juga Khadijah bintu Khuwailid... radiyallahu ta'ala anha. Abu Talib mati selang beberapa bulan Khadijah mati. Ada kata Khadijah mati dulu lepas tu Abu Talib mati dulu. Serentak. Nabi ni terkapai kapai ulama kata apa dia Allah nak ajar ke Nabi wahai Muhammad lama ni ya betul kau bergantung dengan aku tapi ada orang ni kau masih bergantung dengan Abu Talib kan kalau kau pergi luar nampak Abu Talib ada lega Abu Talib ada boleh cover-cover aku kalau kau nak belasah Nabi Abu Talib ada eh hey, Abu Talib tu malu malulah sikit kau ye yeah, kau nak belasah tunggu lain clear dululah orang kata macam tu maka Nabi selamat bila Abu Talib mati Khadijah ada lagi orang malu ke Khadijah kau jangan main datin sri datuk Khadijah tu bukan jangan main-main kan. Ya, no? Perempuan yang dihormati dekat Mekah. Eh Nabi ada pergantungan dengan Khadijah radhiyallahu taala anha. Di waktu yang sama bergantung dengan Allah. Bila Allah matikan dua-dua ni serentak, ulama kata apa? Dalam kitab Fiqh Sirah kata supaya Nabi hanya berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tuan-tuan tak mustahil Allah akan uji satu peringkat sampai macam tu. Nak tengok sejauh mana betul kau yakin pada janji Allah Subhanahu wa ya, taala. Kalau kita tak yakin, rosak kita. Tu bahaya tu. Dalam hati masih lagi. Duk harap manusia, duk harap manusia, duk harap. La, la, Allah. Tuan-tuan. Tuan-tuan semua ada pengalaman. Ya, yeah. Saya nak share lah. Pengalaman yang baik ni, elok kita share kan. Cerita pasal buka sekolah ni. Ni nak khabar. Kalau kita bergantung pada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan tahu. Saya ni ada sekolah. Dan kita ni cek diri untuk sekolah. Kadang-kadang time sekolah tu tengah tak ada duit. Tengah tak ada apa. Kita terpaksa buat misi misi ke syiria. Duk fikir sekolah ke syiria, sekolah ke syiria kan. Sini pun nak bayar gaji, yang syiria ataupun pun juga. Duk fikir-fikir, ya Allah tak takpelah. Dan aku berserah pada engkau, aku tolong orang syiria. Tolonglah. Caikan dermu untuk diorang, kita pergi hantar. Tuan-tuan nak khabar wa maya ya ja'allahu makhrajan. Eh, saya, saya alami lah benda ni beberapa kali tuan-tuan. Saya hantar bantuan. Balik ke sini. Ustaz tanya saya. Warna warna bulan ni Syekh, pitih tak ada ni kan. Tak cukup nak bayar gaji, nak bayar sewa tak cukup ni. Jengkrang paling mikir Syekh. Tengah duduk tersandar mikir, ada surah Allah WhatsApp kan. Ustaz, saya nak bayar zakat dia kata. Okey kan, aku pun dia ingat zakat. Yalah, zakat berapa sen sangat kan. Mungkin ada kalau banyak 1000 2000 lah. nanti saya bagi kopi resit saya. Dia bagi kopi resit gua tu berapa? 70000 tuan-tuan. Allahu akbar. Ah ha, tu, kalau kita bergantung pada Allah hak lau tawakkaltum ala Allah hak tawakkulihi la radakakum kama yurzaqu tayru taghdu himasan wa taruhu bitanan nabi kata kalau kamu ni betul-betul bergantung pada Allah usahalah bukan tak usah usaha tapi dengan Allah tu kuat kita tali kita Allah kau yang segala-galanya Allah aku buat kerja tapi kau yang bagi keputusan kau ya Allah Nabi kata la razaqakum kamu akan diberikan rezeki kama yurzaqu tayru sebagaimana diberikan rezeki kepada burung. Burung tagdu himasan wa taruhu bitanan terbang dalam keadaan lapar balik-balik kenyang tuan-tuan. Jadi bila saya baca macam ni ustaz lepas ni ustaz tak payah tak dermalah. Ah janganlah macam tu pula. Aku minta derma ni supaya tuan-tuan boleh share pahala tu je. tu je kan. Ah jadi benda dan benda tu pun Quran suruh. Kalau Quran tak bagi aku pun tak buat. Itu tu nak kabonya. Tapi kod-kod kemuncaknya orang boikot. Allah ada. Itu tu nak kabonya. Ya. Yeah. Kemuncak pegantungan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan peristiwa yang seterusnya berlaku juga sama juga tengah-tengah kita punya ekonomi sekolah tu menggigil keketor macam kena denggi gitu. Ke -ke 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 -ke. Datang seruan bantu umat Islam di Syria. Kita berserah kepada Allah, kita yakin Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Kalau kau tunaikan hak saudara kau, Allah akan tunaikan hak engkau. Kita buat kerja dan kita balik sini, Allah bagi pula satu syarikat keluarkan zakat. tak hibur lah apa tuan-tuan kan. Maknanya dia dia bagi zakat tu, sekolah boleh maintain selama setahun lebih tuan-tuan. Allahu akbar. Nah, yakin dengan Allah. Dan kita ni jangan tak yakin-yakin. Ya, jangan bila kita kata bila Tok Guru bawa apa enactment undang-undang jenayah syariah dekat parlimen, kita petikai takut hilang undi yang menggerakkan hati manusia. Siapa dia tuan-tuan? Allah. Allah. Sekalipun kalau orang tak setuju, biarlah orang tak setuju asalkan Allah reda kepada kita. Ingat tu lah. Tak payah sakit kepala fikir. Duk gaduh kita ni. Lahawulah walaqah. Apa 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 erti kita berjuang Islam? Kalau akidah kita dengan Allah tak solid betul-betul tuan-tuan. Wa <coughs> may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Apa makna makhraj? Siapa yang takut kepada Allah, Allah berikan jalan keluar baginya. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah berikan rezeki kepadanya daripada punca yang dia tak terfikir pun. Wa may tawakkala 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barapa siapa yang bertawakal kepada Allah, cukuplah Allah baginya segala-galanya. Innallaha yuballighu amrihi. Allah yang menentukan segala urusannya. Qad ja'al Allahu li kulli shay'in qadra. Kan? Tuan-tuan tengok macam Nabi dengan orang Taif. Nabi ni berusaha berdakwah dekat Taif. Apa respon orang Taif? Dia baling batu ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Nabi berdoa kepada Allah, Allahumma hdi qauman fa innahum la ya'lamun. Bila Allah bagi kemenangan? Bila tuan-tuan? Lebih kurang 23 tahun kemudian baru dibuka pintu hati orang Taif beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni hamba, kita ni abidun lillah, hamba kunta kinti kalau bahasanya. Kita ni hamba kutuk bagi Allah Taala. Hamba kita ni. Jadi ikut arahan Allah. Dan Allah Maha mengetahui dan Allah Maha bijaksana. Menang ke kalah fi ilmihi ta'ala dalam ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala kita buat kerja cari keridaan Allah yakin dengan Allah Subhanahu wa ta'ala maka dikatakan dekat sini uang dulu diuji oleh Allah digergaji sampai terbelah dua disikat belakang mereka dengan sikat besi sampai tersiat kan habis dia punya daging kulit dan sebagainya fama yusifu zalika andinihi tapi tak berganjak sedikit pun daripada agama mereka tak berganjak tak berganjak kita tak boleh kita takut diugut sikit eh tak boleh share tak boleh cerita hidup share tak boleh nak jaga hati orang hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil Allahu aleyka ya akhi ana tak bolehlah tuan-tuan benda-benda akidahnya aku takut sangat-sangat wallahi la yutimman Allah hadha al-amr hatta yasira al-raqib min sana'a ila hadra MAUTA la yakhafu ila Allah Nabi kata demi Allah satu hari nanti Allah akan sempurnakan agama ini ha tu Nabi kata Allah akan sempurnakan agama ini sehingga dalam hadis yang lain sebut kau akan melihat yang Nabi sebut kepada Adi bin Hatim radhiyallahu taala nak saya boleh cerita lama dekat tuan-tuan kau akan lihat bagaimana seorang perempuan bermusafir daripada hadra maut daripada san'a ke hadra maut yang dia tidak takut kecuali dia tidak takut kecuali Allah Subhanahu wa taala ketika nabi wafat nabi tak sempat nabi tak sempat tengok peristiwa ni tuan-tuan Adi bin Hatim radhiyallahu taala anhu yang nabi ceritakan hadis ni kepada dia dia melihat dengan mata kepala kemenangan Islam bila mana ada seorang perempuan yang bermusafir daripada san'a ke hadra maut kalau naik bas berapa jam tuan-tuan 10 jam naik bas hari ni Zaman dulu kalau naik unta lebih orang oh, kata sebulan dua bulan. Jalan tu amat berisiko tinggi dengan binatang buas dengan penyamun tarbus enam jahannam, sarip dul semuanya ada. Tapi Nabi kata sampai satu hari nanti akan ada perempuan yang bermusafir tidak dia takut kecuali Allah, tidak ada gangguan langsung. Ini janji Allah, ini janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal aqibatu lil muttaqin. Kemuncak penghujung pasti untuk Islam. Aku yakin sangat benda ni. Dan tuan-tuan pun yakin juga benda macam ni. kadang yang tak yakin. Waliyahzubillah. Kalau Nabi kata dalam hadis sayan Isa bin Maryam ala manaratil Bayda Sharqi di Akan turun Nabi Isa bin Maryam di Bandar Putih sebelah timur kota Damsyik. Itu kan janji Nabi menunjukkan apa? Islam akan menang juga satu hari nanti. Walaupun wallahu alam kalau dibanyakan umur kita kita melihat kemenangan Islam. Kalau kita umur pendek tak dapat tengok. Tapi kita dah buat kerja. Kita dah buat kerja tuan-tuan yakin dengan Allah. Ni tak takut sangat, takut-takut. Sampai kepegangan kita kepada Allah tu jadi goyah. azubillah. Na'udzubillah min zalik. Apa beza kita dengan orang yang bukan berjuang Islam kalau macam tu? Tak ada beza kita dengan orang berjuang Islam. Kalau kau tak betul-betul yakin kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan. Maka Nabi kata, Wallahi demi Allah. Ketika Nabi sebut janji ini, Nabi ditindas, Nabi dizalimi, orang terajam orang baling, orang maki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi demi Allah, la yutimmanna Allah hadzal amr. Allah akan sempurnakan agama ini. Hatta yasira ar-raqib min San'a ila Hadramaut. Sehingga orang berjalan daripada San'a ke Hadramaut. La yakhafu ila Yang dia tidak takut kecuali Allah. Maknanya aman seaman-amannya tidak ada gangguan. Wazibu ala ghanamih. Sampai peringkat Kambing pun tak takut dimakan oleh serigala. Aman sungguh. Serigala tengok kambing boleh main. Polis sentri, one two jaga. Polis mati, FRU jaga. Nak kabur je gitu. Siap pusing-pusing. Baba black sheep, any any more. Aman je benda tu. Ini janji Nabi. Bila wallahu a'lam, bisawab wallahu a'lam. Yakin, percaya. Tapi tengok apa kata Allah. Apa kata Nabi walakinnakum kuntum tastajilun. Ta Tapi kamu gelojoh nak menang. Kamu gelojoh nak menang, kamu tak sabar. Kan? Kita nak menang memang nak menang. Tapi dengan sebab gelojoh kita sampai rosak akidah buat apa benda? Kita nak menang, kita nak tengok Islam didaulatkan, syariat Allah didaulatkan itu sebenarnya. Walakinnakum kuntum tastajilun. Ta Tapi kamu gelojoh. Nabi kata. Maka Allah turunkan ayat ini. Maka Allah kata apa? Wahum. Okey. Ahasibannas. nas. Adakah manusia memikir. Ayutraku. Mereka akan dibiarkan begitu saja. Ayakulu amanna. Kita kata saya beriman. Saya berjuang Islam. Saya berjuang Islam. Wahum la yuftanun. Sedangkan kamu tidak diuji oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Walakad fatanna allazina min qablihim. Sesungguhnya Allah telah menguji. Orang-orang yang sebelum daripada Mereka fala ya'lamunallahu alladhina sadaku dan Allah pasti akan mengetahui siapakah yang benar wala ya'lamanal kadzibin dan Allah pasti akan mengetahui siapakah yang bohong. Ha, bukan senang. Rupa-rupanya perjuangan Islam ni ada tapisan-tapisannya. Nak keluar air yang betul-betul bersih, dia punya batu, dia punya apa benda pasir tu semua penyekat-penyekat belaka nak mengeluarkan pejuang yang betul-betul ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tak yakin tu jadi keluar pasma tu. Minta maaf sebutlah kan buat jemaah dalam jemaah fitnah kepada jemaah merosakkan Islam tuan-tuan memburukkan Islam dalam jemaah ni dirosakkan luar jemaah dirosakkan juga habis rosak benda macam ni Allah uji Allah nak tengok sejauh mana yakin kau kepada Islam kita dekat Malaysia uji macam ni tuan-tuan negara yang berperang ujiannya lebih teruk kan kita dah cerita macam dekat Syria dah elok dah mujahidin elok cantik masa 2012 cantik Bashar Assad dah berundur-berundur pop keluar ISIS Timbul ISIS, fitnah berperang sama-sama mujahidin. Dan fitnah itu masih berlaku lagi pada hari ini. Kenapa jadi fitnah ini? Ini. Allah kata, فَلَا يَعْلَمَنَ ya Untuk aku uji, nak tengok siapakah yang benar-benar yakin, yang membenarkan janji aku dan janji Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala ya'laman al-kadzibin dan aku akan tahu dan Allah Maha mengetahui siapakah yang bohong dalam perjuangan ini. Kalau orang tak kuat hati, tak reti, Akhir dia tinggalkan perjuangan nak uzbil min zalik ataupun dia kata macam-macam kepada perjuangan dia nak wali uzbil min zalik sebab tak yakin dengan janji Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan semua, ini mukadimah surah al-ankabut. Insya-Allah panjang umur murah rezeki kita sambung lagi lah pada pertemuan akan datang. malam ni saya nak mohon derma. Ha, derma lah pula. tadi dah kata nak tawakal kepada Allah. ini usaha dan bertawakal ya. Insya-Allah 29 bulan ni, hujung bulan ni sekali lagi kami NGO Muslim Care akan bertolak ke Raihania Turki sepadan Turki Syiria. dan kami masih lagi uh, mendapatkan sedang berusaha untuk mendapatkan kelulusan untuk masuk ke Syiria melalui sepadan Turki eh. jadi tuan-tuan Alhamdulillah berkat sokongan tuan-tuan sumbangan daripada tuan-tuan yang kita dah cerita banyak kali dan insyaAllah video-video tu nantilah saya balik nanti saya akan tunjuk video lain lah eh. ya, sekolah yang kita buat dekat Uh, apa ni sempadan Turki Syria tu sekolah tu tuan-tuan dengan sempadan Syria lebih kurang setengah jam perjalanan dekat saja dan kalau jemaah surau nak ikut saya saya rasa boleh lagi masih lagi terbuka peluang tu ya yeah? tapi dengan syarat buat WhatsApp awal awal lah yeah, itu je bukan tak ada apa-apa tak ada apa-apa WhatsApp ni standard lah kan eh jangan mati kat Malaysia boleh mati bang dalam surau boleh mati apa masalah kau berdebor sangatlah kita ni. Ya, tapi cuma kita dah sediakan uh, topping gas beracun tu kita sediakan kat sana tuan-tuan ya. Sebagai persediaan kok-kok bashar buang tebiat dia baling bom ke apa kan. Okey tuan-tuan, cuma nak ceritanya tak kalau tuan-tuan nak tengoklah sekolah tu kan. Ya selama ni tuan-tuan menerima -tuan infak, nak tengok betul ke ustaz ni ke dia pasang cawangan kat sana. Ha kan. Mana tahu kok-kok ada rezeki. Tak tengok, Depan tengok apa benda yang kita buat. Ya, jadi pelajar-pelajar kat situ tuan-tuan dah ada seramai seribu 50 orang pelarian-pelarian belaka campur anak syuhada anak yang tak syuhada anak yatim tak yatim budak-budak yang orang panggil apa budak-budak apa ni orang panggil apa apa jalanan-jalanan kan gelandangan ni dikutip duduk kat sekolah tu jadi pelajar ada 150 staff saja 40 orang guru-guru dan juga uh, yang penggerak sekolah muslim care ni jadi saya tanya dekat kawan saya tu al Muhammad Khatib tu dia kata ingat dulu masa nak pergi Uh, 2012, 2013 saya tu anda pergi sekolah tu dalam dua kali tiga kali saya pergi kan kali pertama saya pergi ada satu sekolah tau nama sekolah tu uh, Mahat Tauhid berjiran betul-betul dengan sekolah yang kita buka ni sekali anda pergi sekali lagi tengok-tengok sekolah sudah dah tutup anda kata kenapa tutup dia kata sekolah ni dah tutup sebab uh, orang yang infak tu dah meninggal dunia dan anak dia tak nak teruskan. Ya, dia tak nak teruskan infak bapak dia tu. Akhir sekolah tu jadi tuhuyu hayang lah. Berdikari-berdikari, budak-budak pun tak ke mana. Kita terpaksa ambil budak ni masuk dekat sekolah Muslim Care. Kan? Jadi tuan-tuan bukan senang. Ya, nak buat sekolah ni satu kerja yang sakit kepala. Lepas tu nak maintain tu. La hawla wala la billah. Tapi saya yakin rezeki Allah yang bagi. Melalui tangan tuan-tuan semua insya Allah. Amin. Amin slow semacam malam ni. Ay. Macam habis duit bagi GST je. Tuan-tuan semua. Jadi Alhamdulillah, pejam celik-pejam celik, sekolah ni telah mendapat pengiktirafan kerajaan Turki. Alhamdulillah. Ya. Dan saya difahamkan satu-satu sekolah pelarian yang diusus, yang di, apa, diuruskan dengan begitu baik. Alhamdulillah. Ini sebab tu saya kata hanya Allah sajalah. Kita nak puji banyak-banyak, kita takut tuan-tuan. Bila-bila Allah boleh tarik nikmat. Hatta orang yang saya buat bekerja dengan dia ni, yang saya duduk berhubung, saya percaya dengan dia, tapi dia manusia dan saya juga manusia kan baca mana kita yakin kita jangan lupa Allah Subhanahu Wa Taala itu kena jaga betul-betul okey jadi sekolah ni kita nak maintain kos dia tuan-tuan sebulan 40000 ribu. 40000 ribu. bukan sikit bang kalau sekolah dalam syria mungkin dia punya kos dia murah pasal pas pakai lira turki tapi kalau kita buat sekolah dalam syria tak bertahan memang hancur kena bom kan kebiasaan kan gila bom sekolah kerja dia dia akan bom sekolah-sekolah ni ada satu video yang kami dapat baru lagi dia dia bom satu sekolah tuan-tuan cikgu-cikgu ni dalam kelas hilang kepala ustazah tu hilang kepala tinggal badan saja duduk atas kerusi sampai setara macam tu dan saya pun tak bajet nak buat video malam ni <gulah> kalau ambil video kan takut lama pula masa nanti okeylah tuan-tuan jadi nak maintain bukan senang 40000 lepas tu pula dekat Turki dia pakai lira Turki lira Turki dulu lain dulu lira Turki macam duit endon rupiah juta-juta kan masuk jamban kau bayar 5 juta masuk jamban syeh jangan main-main tapi sekarang bila Turki tu dah canggih dah, Alhamdulillah. Dia punya lira dah lebih kurang sama dengan euro. Kan? Kita punya do, kita punya ringgit pula aduh. Kan? Baru ni kawan saya tukar satu dolar tiga ringgit sembilan puluh sen. Tiga ringgit sembilan puluh sen satu dolar. Syukur negara masih aman tuan-tuan. <laughs> aku kata ya Allah. Silap gaya kan? Silap gaya dia orang pula kutip terima hantar ke kita tuan-tuan. Ha, jangan main-main. Buat duit kita jatuh. Teruk duit kita. Tapi itulah saya cakap saya akan usaha tiap-tiap lima tiap, tiap, bulan kita akan hantar gaji tiap-tiap lima tiap, bulan kita hantar sebab ni anak-anak pelarian di orang ni besok nak membina masa depan negara Diorang dah telah hancur habis tu tuan-tuan dan tuan-tuan pahala bagi kedua orang kan dalam anak pelarian dalam keadaan susah orang Islam pula tu Tuan-tuan bagi pelajaran kerja Subhanallah Pahala Tuhan saja yang bagi Tuan-tuan pahala Okey, Ini yang dekat ni Jadi saya kata tadi Menyebabkan sekolah-sekolah Yang ditanggung oleh NGO-NGO ni Banyak dah tutup Akhir terpaksalah Sekolah Muslim Care ni Ambil Sebelum ni Guru dekat Sekolah Muslim Care ni 70 orang Anda kata banyak sangat 70 orang Kita orang tak ada tak, kita, Anda kata Nah nulas nah daulah kita orang NGO tau bukan negara kita orang bukan macam negara ada bajet tak tak kita orang ni harap duit orang ramai aje kalau ada orang ramai bagi Alhamdulillah kau tak ada Innalillahi wa inna ilahi raji'un kan Jadi hamba Allah ni dia punya usaha tuan-tuan ya -tuan. Dia dapat duit, dia bayar gaji Dan dia ni ada pengalaman berniaga Dia buka kedai Beli barang, buat modal Dia kata untuk anak tengok dah kedai tu Dia kata Kod-kod berlaku besok Musim kaya tak bagi bantuan Kita ambil daripada koperasi sekolah apa ni Kedai ni lah untuk bantu guru-guru InsyaAllah kita, ber kita berterusan lah bantu diorang uh, Lepas tu Yang kedua kita nak bantu yang kat dalam. Ha, kat, dekat Turki pun kita bantu tapi kat dalam tu pun teruk juga kan. Sekolah, anak-anak yatim, keluarga-keluarga syuhada, tu semua kita kena, kena bantu belaka sekadar kemampuan kita. Dan yang ketiga untuk menghadapi bulan Ramadan yang dah tak lama. Ya Ramadan lagi sebulan dua wallahu alam kan. Jadi tuan-tuan mungkin ada tuan-tuan fikir, ana bukan tak nak bagi ustaz, ana nak bagi Ramadan ni pahala besar. Allah maha mengetahui niat kita. Innamal a'malu bin niat. Ya Allah aku bagi duit ni untuk Ramadhan yang akan datang. Aku cub pahala Ramadhan ya Allah. Dan Allah maha mengetahui. Innamal a'malu bin niat. Wa innamal ikul limri'in manawa. Dan setiap kita ni berdasarkan apa yang kita niatkan. Dan akan dibalas ikut niat kita. Dan kita sentiasa bersangka baik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Cerita pasal infak ni tuan-tuan. Baru ni. Tengah-tengah ajar -tengah kat sekolah. Ada seorang mokcik telefon aku organu. Assalamualaikum ustaz. Salam Ni saya ni mak cik dari Kemamang ni. Oh mak cik. Ada apa mak cik? Uh, baru masuk piti. Ke musim dia kata. Oh terima kasih. Berapa ya mak cik? 10 je dia kata. Ada hati kata 10 ringgit dah hati aku lah. Hmm, terima kasih mak cik nanti bagi receipt ya. Ha, uh, pasal kita nak check kan kalau masuk duit tu nak check apa dia kata eh, Resi ustaz ha, Resi yang cik Ambil apa Keluar keluar masuk duit dekat bank tu Hak masuk peti tu kan ada resi Oh Betul ya cik hantar Dia hantar tuan-tuan RM10,000 Innalillah Takbir oh. RM10,000 bro <laughs> Makcik mamang Nang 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 Kanu kita <laughs> Kan Nak kaburnya ni <laughs> Tapi saya rasa Masya oh, Allah Apa barang 10000 <laughs> Wallahu yudha'ifu lima yasha Ya yeah? Dari bawah ni ada satu surau dekat. Yalah. Surau Surau Ar-Rahman ni alhamdulillah lah, kita kenal lama kan. Tuan-tuan subhanallah lah. Infak tuan-tuan daripada zaman Palestin berperang Gaza dulu Ramadan kan yang yang saya masih ingat lagi rekod kutipan derma memecahkan rekod masjid negeri, masjid negeri pun walak dengan tuan-tuan lah senang bahasa je macam tu. Yeah. Ya. Itu dekat satu surau tu anda cakap Tahun lepas anda kata kita nak buat telaga kat Syiria ni lebih kurang RM10,000. Dia collect lah, dia collect, collect, collect. Cukup RM10,000 dapat RM10,000 kan. Jadi Alhamdulillah Allah mudahkan kerja Islam ni. Alhamdulillah. Dan insyaAllah lah tuan-tuan yakin dengan Allah Ta'ala. Semua yang tuan-tuan bagi Allah takkan sia-siakan. Kita akan lihat hasilnya insyaAllah. Bila kau masuk lubang kubur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan nampak segala-gala kecantikan kita kata apa ni apa ni mahaza mahaza. maka Allah kata hadza amalukal khairu allazi fa'altahu fid dunya inilah amal baik yang kau buat masa kau hidup atas dunia dahulu jadi insya-Allah kami akan pergi dalam sembilan bulan lima bulan insya-Allah panjang umur kita balik semula ke sini doa tonton -tuan, tuan doakan semoga Allah mudahkan urusan kami kat sana insya-Allah aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum ala wa alaikum wa ta'ala wabarakatuh. سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتوصى بالحق وتوصى بالصبر اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب تكبير الله. تكبير الله. تكبير الله.